Hai, saya Nazatul Fairuz dari Borang Lapor. Okey, hari ni saya nak kongsikan cara untuk membuat resepi tahu goreng berlauk. Okey, kalau nak tahu macam mana rupa tahu goreng berlauk ni, jom kita tengok video ni. Okey, mula-mula kita ambil tahu. Yang ni saya gunakan tahu lembut. Kita potongkan tahu ni 4 ataupun 6 sebab lepas ni kita nak kisarkan tahu tu. Lepas tu saya gunakan juga tahu telur. Kalau tak ada tahu telur ni tak apa, boleh juga gunakan tahu lembut tu saja. Tapi kalau ada tahu telur ni, rasa dia akan jadi lebih sedap. Untuk tahu lembut tadi saya gunakan 3 keping dan tahu telur ni pula saya gunakan 2 ketul. Okey, ni semua tahu yang saya dah potong tadi. Kita boleh gunakan blender ataupun food processor untuk mengisar tahu ni. Sambil tu boleh subscribe YouTube channel kami, follow kami dekat Facebook dan juga Instagram. Boleh like, komen dan share semua video-video kami. Okey, lepas tu kita boleh masukkan pula isi ayam. Ayam ni boleh digantikan dengan daging, udang, crab stick pun okey ataupun isi ikan. So terpulanglah kita nak letak apa saja yang kita suka. Okey, kemudian masukkan sebiji telur. Telur tu tak kisahlah nak guna grade apa pun. Tapi kalau telur tu terlalu kecil, boleh gunakan 2 biji. Kita kisarkan semua bahan-bahan ni sampai dia betul-betul hancur ataupun lumat. Okey, bila dah hancur sepenuhnya, kita boleh masukkan ke dalam mangkuk untuk dicampurkan dengan bahan-bahan yang lain pula. Okey, untuk bahan-bahan kat dalam tahu ni, kita boleh letakkan apa saja yang kita suka. Macam saya letakkan carrot yang dipotong dadu, daun sup dan juga hirisan cili besar merah. So, ni antara bahan yang paling basic lah. Kalau nak letakkan bahan lain pun boleh juga. Contohnya macam cendawan ke, nak letak bawang pun okey. So, terpulang pada masing-masing. Kemudian kita perisakan dengan sedikit garam dan juga lada hitam. Masukkan juga lebih kurang dalam 1 sudu besar kicap cair. Tapi kalau tak nak letak kicap cair pun tak apa, kita boleh lebihkan garam. Ataupun boleh juga tambahkan lada sulah ataupun apa-apa jenis perasa yang kita suka. Okay, lepas tu kita kacaukan semua bahan-bahan ni sampai dia sebati. Sambil kacau tu kita boleh rasa juga sikit sama ada dia tawar ke, masin ke. So kita boleh adjust rasa dia mengikut cita rasa kita sendiri. Okey, bila semua bahan-bahan ni dah sebati, kita boleh masukkan kat dalam bekas untuk dikukus. Sambil kacau tu kita boleh panaskan dulu air kukusan. Make sure air tu mendidih dulu sebelum kita mula mengukus tahu ni. Okey, ni bekas yang saya gunakan untuk mengukus tahu ni. Bekas tu kita tak perlu sapukan apa-apa, kita boleh terus masukkan adunan tahu tadi. Bekas yang saya gunakan ni kecil je. So saya letakkan separuh je adunan tahu tu sebab saya tak nak tahu tu terlalu tebal. Saya buat tebal macam ni lebih kurang dalam 1 inci. So yang lebih tadi kita boleh masukkan kat dalam bekas yang lain. Okay, lepas tu boleh kukus tahu ni lebih kurang dalam 30 minit ataupun sampai tahu ni betul-betul masak. Okey, ni tahu yang saya dah siap kukus tadi dan dah sejuk sikit. Lepas tu kita boleh potongkan tahu ni menjadi potongan yang kecil. Untuk saiz tahu tu tak kisah nak potong besar mana pun. Nak potong kecil boleh, nak potong besar pun boleh. Okey, kalau korang tak nak kukus dalam bekas besar macam saya buat ni, boleh juga gunakan acuan kuih lompang untuk mengukus tahu tu tadi. So bila dah set kukus tu tak perlu lagi nak potong kecil-kecil macam ni. Tapi kalau saya lebih suka buat bekas besar macam ni sebabnya kita boleh tuang sekaligus je. Lepas tu potong tu taklah ambil masa yang lama sangat kan. Okey, bila dah potong kecil macam ni, kita boleh sediakan telur untuk menggoreng tahu ni. Kita pukulkan sikit telur ni, tapi tak perlu nak letak apa-apa bahan sebabnya tahu tadi dah cukup rasa. Okey, tips untuk menjadikan bancuan telur tu lebih pekat dan lebih melekat pada tahu, boleh campurkan sedikit tepung jagung kat dalam bancuan telur tu tadi. Tapi saya tak tunjuk dalam video sebabnya saya terlupa nak letak. So nanti bila nak buat tahu goreng belauk ni, korang boleh cuba tips tu, okey? Okey, celupkan tahu kat dalam telur tadi. Lepas tu kita boleh goreng sampai tahu tu menjadi keperangan ataupun garing.
Goreng tu tak perlu lama sangat sebabnya bahagian dalam tahu tu dah masak dah tadi. Okey, bila dah garing macam ni, kita boleh angkat dan hidangkan. Okey, kalau korang nak buat tahu goreng tu menjadi lebih rangup, boleh celupkan tahu tu kat dalam breadcrumb. Kita celup dulu dalam telur, lepas tu salutkan dengan breadcrumb dan goreng sampai dia rangup. Okey, kalau tanya saya antara tahu yang ada breadcrumb dan yang tak ada breadcrumb, saya lebih suka makan yang ada breadcrumb ni sebabnya dia lebih rangup dan crunchy. Okey, dah siaplah saya punya tahu goreng berlauk. Rasa tahu ni memang sangat sedap. Ini first time saya buat dan memang saya tak pernah makan pun sebelum ni. Dan bila first time makan ni, memang rasa dia sangat-sangat sedap. Kat bahagian luar dia rangup dan bahagian dalam dia pula sangat juicy. Rasa dia lebih kurang macam nugget tapi lebih sedap sebab kat bahagian dalam tu sangat juicy. Kalau rajin, boleh buat sambal kicap cicah dengan tahu goreng belada ni. Okey, itu je daripada saya, Nazzatul Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.